sangat dipercayai dan orang mengatakan, oh alangkah tekunnya dia bekerja, alangkah indah pekerjaannya, alangkah cerdik otaknya. Maka bagi satu tempat, maka orang kata dia ni pandai lah, dia ni sangat dipercayai, orang kata amin kan, amanah, soal amanah. Tapi tuan, pada dalam hatinya tidak ada keimanan sekalipun hanya seberat Abi Yusawi. Maksudnya zaman sekarang tuan, subhanallah, zahirnya kan nampak orang yang amanah, baguslah kerja ni, baiklah kerja ni dia buat ni kan, subhanallah. Tapi dalam dirinya hanya Allah yang maha mengetahui, tak ada amanah. Sebab apa? Iman, amanah dia berkait. Orang amanah juga yang iman juga insya-Allah dia beramanah. Maka hari ini tuan, kenapa tak ada iman dalam diri dia? Sebab zaman sekarang ramai sangat orang munafik. Allah Akbar. Sebab apa? Tak ada orang yang boleh selamatkan diri munafik. Bahkan kalau orang zaman sekarang pakai kopiah, pakai jubah pun boleh juga munafik. Wal'ayazubillah min zalik. Sebab apa? Ini zaman fitnah. Allah Akbar. Maka lalu Huzaifah berkata, maka sesungguhnya telah sampai waktunya aku pun tidak mempedulikan siapakah di antara kamu semua yang aku hendak bermubaya'ah. Maksudnya kata Sayyidina Huzaifah radhiyallahu anhu, sampai masa katanya sampai kita ni nak berurusan dengan satu orang, nak berjual beli dan sebagainya, kita pun was-was. Yang ni boleh percaya ke tak? Saya tak percaya. Sebab apa? Hilang sifat amanah dalam diri masing-masing. Dan diri kita nak berniaga dengan siapa yang kita, zaman sekarang contohnya ada yang kita nak buat share partner kan, buat bisnes sebagainya. Kadang-kadang kawan kita kawan baik kan, dari kecil sampai besar, kawan ni makan kawan. Sedangkan ikan haruan boleh makan anak, ini kawan makan kawan. Subhanallah. Maka hari ini tuan-tuan, ini berlaku. Amanah telah Allah dah cabut sedikit demi sedikit. Maka jikalau seorang Muslim, maka agamanya yang aku harapkan supaya agamanya yang aku harapkan dikembalikan kepadaku. Maksudnya tuan, kalau orang Muslim, agamanya penyelamat kepada segala perkara tadi. Maka kalau agama insya-Allah dia akan jadi adalah benteng untuk dia tak melakukan pecah amanah. Tapi zaman sekarang tuan, zaman sekarang mudah sangat pecah amanah. Sahabat sekalian, kadang-kadang bila zaman sekarang kan, bila dia pecah amanah, maka mulalah dia dihadapkan mahkamah dan sebagainya. Maka itu baru mahkamah dunia, belum lagi mahkamah akhirat, di mana Allah Subhanahu wa taala akan cek setiap amanah-amanah kita. Tuan-tuan, bila mana Allah Subhanahu wa taala bagi amanahkan kepada kita ni, pertama Allah bagikan amanah kepada muka bumi dua, alam. Maka ya Allah yang namanya Jabal, yang namanya Bukit Bukau tak sanggup menerima amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka siapa yang sanggup dan akhirnya ialah manusia. Maka manusia sanggup terima, ya Allah, kau sanggup jadi khalifah engkau ya Allah. Maka apa yang berlaku dan manusia telah rosakkan muka bumi ini dengan tangan-tangan mereka. Lautnya dirosakkan, tanah dirosakkan. Akhirnya apa berlaku dan semua tak ada apa. Maka hari ini tuan, itulah amanah Allah bagi, tapi kita telah pecah amanah kepada Allah SWT. Itu paling dahsyat kezaliman yang besar tuan. Dan kata Huzaifah lagi, jikalau dia seorang Nasrani atau Yahudi, orang yang dia buat buat transaksi atau menjual beli tadi, maka pihak yang berwajiblah yang akan mengembalikan kepadaku. Maka maksudnya bila orang Nasrani itu Kristian atau Yahudi, maka orang yang memegang amanah ada perintah yang bantu aku mendapatkan semua hak milik aku, kata Huzaifah. Kalau zaman tu, maka pada hari ini aku tidak pernah berjual beli lagi dengan kamu semua kecuali dengan Poland dan Poland. Maksudnya kata Sayyidina Huzaifah, mulai hari itu dia kata aku akan berjual beli hanya dengan orang yang betul-betul aku percaya, iaitu pun orang yang amanah. Subhanallah. Maka zaman sekarang tuan, bila mana orang yang kita percaya, orang itu orang amanah. Tapi kalau dia percaya, orang itu tak ada amanah dalam diri dia. Maka sahabat sekalian, tuan-tuan, muslim-muslimat, kita cek balik diri kita, ada tak sifat amanah dalam diri kita? Kalau ada, cambahkan, mekarkan lagi dalam diri kita. Maksudnya kita baiki lagi supaya setiap diri kita amanah. Anak kata amanah tuan, bukan senang jadi amanah. Dan lagi kalau kita jadi pemegang amanah, contoh dekat masjid Masjid Ar-Rahimah ke mana-mana masjid, maka kita nak pegang duit masjid ataupun mana-mana, bukan senang tuan. Kalau Allah Subhanahu uji kita, contoh kita pegang duit tuan, dalam masa Allah ujikan kita dengan satu kesusahan,
Macam mana kita nak guna duit kan, nantilah kita cover balik kan. Boleh faham tak? Kita pegang duit ni, nantilah cover balik kan, kita nak pakai sikit untuk family kan. Allah uji tuan, bukan senang. Tapi bila mana Allah nak, Allah akan bagi kekuatan kepada kita. Boleh tuan? Maka mudah-mudahan kat sini yang satu ujian akhir zaman, Allah Subhanahu Wa Taala akan cabut sifat amanah diri kita. Maka orang yang betul-betul amanah akan juga orang kata macam mana kita nak jumpa permata tuan. Permata kat mana biasa tuan? Dekat kedai lah, Habib jual dan sebagainya dekat muka bumi kan. Tapi hari ni kita nak jumpa batu kerikil senang tuan. Senang tepi jalan kan. Macam itulah ibarat zaman sekarang, nak jumpa orang yang tak amanah ramai bersiapa. Nak jumpa orang yang amanah bukan senang, satu dalam sejuta contohnya. Maka hari ini tuan, kita doa kepada Allah SWT. Pertama sekali kita betulkan sifat amanah diri kita. Amanah kepada Allah, jaga solat waktu on time, jaga amanah dengan keluarga kita, mak ayah kita, jaga amanah dengan anak isteri kita, jaga amanah dengan keluarga kita, dengan kerja kita, dan setiap perkara mudah-mudahan Allah SWT terima kita insya-Allah. Maka kita doa supaya Allah bagikan sifat amanah bagi kita insya-Allah. Boleh tuan? Sebab amanah tanda iman dalam diri kita, masya-Allah.